Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma man salla alaihi fi kulli zaman makan wa ala alihi wa sahbihi tabihi bi ihsan. Muslimina muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah yang telah pertemukan kita pada malam ini untuk mengikuti pengajian kitab Al-Hikam yang kita biasa lakukan, iaitu pada setiap Khamis malam Jumaat lepas isyak di Masjid Al-Istighfar Pasir Ris. Marilah sama-sama kita mulakan pengajian kita seperti biasa dengan kita beristighfar, mohon ampun daripada Allah dan berzikir nama-nama Allah. Khusyukkan hati kita, tutup mata zahir kita dan buka mata hati kita. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi al-athhar ashabil amr ajma'in wa la hadrat sultan awliya wa salihin Sri Syekh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrul aziz wa amadana Allah bi imdadi wa anasana bi harakati wa nafa'ana bi barakati wa la hadrati ahli silsilati tariqatul qadiriyah wa khususan Syekhna Mursyidina Rabbituna Sayyidina Habibun Sayyidina Abdul Qadir Mansuruna Qadir Jalil Baghdadi Syahid Allah wa lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam jaddidu imanakum biqawli la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala bi qalbihi Allah fanasiruhu mu'inuhu fid darani wallah faghfir lana ya Allah. Allah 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 Allah
Allah, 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 Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuh ala rifin. Allahumma alimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana. A'tina mahabbataka wa ma'rifataka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad din. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah yang telah mempertemukan kita pada malam ini, hari Khamis, malam Jumaat, lepas Isya. Pengajian kita seperti biasa di Masjid Al-Istighfar, pengajian kita Al-Hikam. Ya, kepada mereka yang ada kitab Al-Hikam yang lama, mereka boleh buka di muka surat yang ke 50. Tapi mereka yang mungkin kitab Hikam yang baru, mungkin awal sikit lah, mungkin 45 atau 46. Dan kita telah sampai di kalam hikmah yang ke nombor 35. Kalam hikmah nombor 35. Ya, para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, disembuhkan semua penyakit, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu makrifat, dikhusyukkan kita dalam salat, diikhlaskan kita dalam amal, dimatikan kita dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya, para jemaah sekalian, dalam pengajian kita minggu yang kita sudah masuk di dalam tajuk yang berbunyi tidak akan berhenti permintaan yang terus kepada Allah. Artinya permintaan yang tulus ikhlas kerana Allah, maka itu permintaan pasti sekali direct sampai kepada Allah dan pasti dikabulkan Allah Ta'ala. Macam mana pula kita katakan doa yang ikhlas dan hanya direct kepada Allah? Jawapannya ialah bahawa bila dia berdoa tu, hati dia tidak ada perasaan cinta pada dunia. Dan doa dia tu ialah doa yang dia menyerahkan kepada Allah Ta'ala. Dia tidak meletakkan satu kemestian yang Allah mesti buat apa yang dia nak. Dan hati dia tu ialah kerana nak mengikuti perintah Allah dalam dia berdoa sebagai perhambaan diri kepada Allah. Itu dia tanda. Dia punya asal hati perasaan dia kerana Allah, dan dia tidak ada cinta pada dunia, bukan kerana tamak dan rakus pada sesuatu perkara dunia, dan dia punya hati dia serah kepada Allah Ta'ala, dan kemudian hati dia tu senantiasa mengingat pada Allah Ta'ala, tidaklah meletakkan kerana sesuatu, tapi hanya kerana mengikut perintah Allah Ta'ala dalam berdoa, kerana Allah suruh kita doa. Dan natijah dia ialah apabila kalau sekiranya memang hati dia begitu, apabila dia doa dia tu dapat atau tak dapat, hati dia tetap tenang. Dapat, Alhamdulillah. Tak dapat pun, Alhamdulillah. Sebab dia tahu
Allah lebih mengetahui apa yang baik untuk dia dan apa yang tak baik untuk dia. Allah lebih tahu. Kita minta tapi Allah tahu ini baik, ini tak baik. Jadi kita terima. Kerana apa? Kerana kita doa kerana Allah. Ikhlas kerana Allah. Doa seperti inilah pasti garanti sampai pada Allah dan pasti garanti dikabulkan Allah Ta'ala. Tapi pengkabulan Allah seperti mana yang kita dah selalu sebutkan, itu mengikut cara Allah. Nak dikabulkan seperti apa yang kita minta, ataupun digantikan yang lain, kita minta kaya, dibagi kita sihat, umpamanya. Ataupun disimpankan untuk hari akhirat. Kita minta di dunia, tapi tak disampaikan hajat di dunia, tapi di akhirat Allah Ta'ala berikan dia pahala yang sangat luar biasa, sampai dia berkata, kalau aku tahu macam ini, biar semua doa aku jangan diterima Allah. Itu dia, tuan-tuan. Jadi kita boleh periksalah diri kita juga. Aku ni doa kerana Allah ke ataupun kerana nafsu? Kalau kerana nafsu, maka sia-sialah doa kita. Dan begitu juga kalau kita letakkan harapan kita kepada manusia, sia-sialah kita punya harapan. Kerana apa? Kerana manusia itu makhluk. Dan makhluk itu lemah. Sebab yang memberikan dia rezeki, yang berikan dia kepandaian, yang berikan dia kejayaan, yang berikan segala-galanya adalah Allah. Jadi kenapa kita nak minta pada makhluk, sedangkan yang memberi Allah, kenapa tak minta pada Allah? Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kalam hikmah kita yang pada pelajaran yang lepas. Jadi begitulah tandanya orang yang berjaya di dalam dia punya perjalanan menuju kepada Allah, apabila perjalanan dia tu bermula dengan keikhlasan. Apabila beramal dia tu kerana Allah dan tak ada letakkan harapan untuk keduniaan atau nama atau pangkat atau pujian, tidak ada sama sekali. Itu dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Kita ikhlaskanlah hati kita. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau bersihkanlah hati kami, ya Allah. Jadikan hati kami ikhlas semata-mata kerana Kau, ya Allah. Kami tahu kami lemah iman, ya Allah. Kami selalu lupa dan lalai, ya Allah. Kami selalu terikut-ikut dengan kehendak nafsu, ya Allah. Tapi kami tahu Engkaulah Tuhan, Engkaulah yang melakukan segalanya, Engkaulah yang berkuasa atas segalanya. Engkaulah yang pemberi rezeki, Engkaulah yang menyembuhkan, Engkaulah yang menyelesaikan masalah. Segenap sesuatu semua yang bergantung pada Engkau, ya Allah. Kerana Engkaulah Tuhan As-Samad, tempat pergantungan segenap sesuatu. Kami mohon kepadamu, ya Allah, bantulah kami. Bantulah kami untuk kami jadi hamba yang Kau ridai, ya Allah. Kami tak menjadi hamba yang tertipu dengan diri sendiri, ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita mintalah pada Allah Ta'ala, tuan-tuan ya. Jadi begitulah dia para jemaah sekalian, apabila seseorang itu perjalanan dia tu bersih, doa dia, amalan dia bersih kerana Allah, maka dia akan membawa kepada cahaya dan bawa kepada petunjuk dan bimbingan Allah Ta'ala. Dan itulah sambungan kita pada malam ini pula, di mana Al-Imam Ibn Atha'illah Iskandari rahimahullah ta'ala, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan juga melimpahkan rahmat kepada rohnya dan melimpahkan barakah ilmunya kepada kita, dan demikian juga kepada tuan penterjemah kitab ini iaitu Ustaz Salim Bahrasi, semoga Allah tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan melimpahkan keberkahan ilmu kepada kita, kepada kedua-dua guru kita itu. Dengan berkat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana Allah bikum fid dharain amin. Kalam hikmah yang ke-35, man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Siapa yang terang makmur waktunya dengan siapa yang terang makmur, man asyraqat bidayatuhu, iaitu waktunya dengan taat di masa salik permulaannya, pasti akan terang pula di masa akhirnya, sampainya dengan cahaya nur ma'rifat. Ini nak kena terangkan sikitlah dia punya
percakapan dia tu kadang-kadang kita tak begitu jelas. Kalau saya terjemahkan dari segi bahasa Arabnya, man asyraqat bidayatuhu, siapa yang terang permulaannya. Permulaan dia tu terang. Terang di sini kita dah sebut tadi, bila dia ikhlas dalam dia berdoa, dalam dia beramal, dia hanya tuju kepada Allah Ta'ala. Mana dah betul perjalanan dia, jalan dia sudah betul, maka dia akanlah menjadi orang yang permulaannya itu betul, maka penghabisannya asyraqat nihayatuhu, maka akan teranglah juga di penghabisannya. Maksudnya penghabisan dia pun akan dapat penerangan, cahaya, nur, petunjuk, bimbingan Allah Ta'ala. Dia bermula daripada awal lah. Dia bermula pada awal. Bila awal tu nawaitu dia tu betul, maka sampai akhirlah akan Allah Ta'ala bimbing dia, dan penghabisan dia pun. Tanda seseorang itu berjaya dalam pelajaran dia, bila kita lihat murid itu daripada awal tahun, rajin belajar, selalu datang sekolah, tak ponting, maka penghabisan budak ni pasti dia akan lulus. Begitulah pula kalau sebaliknya. Kalaulah dia tu malas belajar, ponting selalu, kan ditanya tak disuruh buat kerja rumah tak buat, budak ini naas, budak ni nanti hujung tahun periksa ni tak lulus dia ni. Kita dah nampak tanda dia dah. Begitulah kata Tuan Pengarang kita Al-Imam Ibn Atha'illah, tanda seseorang itu yang betul perjalanannya tu nak dapatkan, kita katakan, bimbingan Allah, nurullah, cahaya Allah, husnul khatimah, nak dapat penghabisan yang terbaik, ialah dengan permulaan yang baik. Sebab tu dalam salah satu pada 7 golongan yang Allah Ta'ala letakkan di bawah bayangan arash Allah, yang tidak ada bayangan di yaumul qiyamah melainkan hanya bayangan arash Allah. Dan 7 golongan inilah yang dapat duduk di bawah bayangan arash Allah. Di antara mereka, syabun nasha'a fi ta'atillah, seorang pemuda yang membesar dalam taat kepada Allah. Jadi bila daripada muda dia taat sampailah akhir umur dia, maka dia termasuk daripada golongan yang duduk di bawah bayangan arash Allah di yaumul qiyamah. Pada saat itu tidak ada bayangan melainkan hanya bayangan arash. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, kita pun macam itulah. Kita ustaz dah tua dah, macam mana ni? Masa kita masih ada. Yang sudah lepas dah habis. Yang akan datang tak tahu. Yang sekarang inilah kita ambil kesempatannya untuk perbaiki diri kita. Kita nak tahu kita akan penghabisan kita husnul khatimah. Kita nak tahu penghabisan kita tu yang dalam keadaan baik. Kita nak tahu penghabisan kita di yaumul qiyamah tu dalam keadaan selamat. Bagaimana kita sekarang ini dalam permulaan hidup kita ini, kita jalan kita punya kehidupan sejarah kita. Kalau jalan sejarah kita ini baik, ikut perintah Allah, menjauhi larangan Allah, biasalah terjatuh, astagfirullah, terjatuh lagi minta ampun pada Allah. Sentiasa kita ingat pada Allah, insya-Allah sampai penghujungnya kita pun akan selamat. Tapi kalau sekarang kita sudah tepikan Allah, kita sudah tak ingat pada Allah, kita langgar saja ikut suka hati kita, akhirnya kita pun takkan selamat. Berapa lama nak hidup kita? 100 tahun pun tak ada. Belum tahu lagi umur kita ni pun dah berapa. Jadi kita hanya tinggal saki baki saja. Kita ingat saki baki kita lagi lama, tapi entah besok lusa, Allahualam, kita tak tahu. Berapa ramai orang yang tidur waktu malam dan di kepala otaknya berfikir macam-macam projek dia nak buat besok hari, tapi rupa-rupanya besok sudah tak ada lagi bagi dia. Itulah dia tuan-tuan ya. Begitulah Allah Subhanahu Wa Taala telah memberikan janji dia kepada orang yang beriman. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa innallaha lama'al muhsinin. Sesiapa yang berjihad, berjuang, bersungguh-sungguh di jalan kami, akan kami bukakan bagi dia jalan-jalan kami. Dia sungguh-sungguh nak ikut perintah Allah, sungguh-sungguh nak beramal, datang belajar, dengar ustaz buka heavy-nya,
kemudian baca kitab, kemudian jauhkan perkara yang tak baik semua, dan beramal yang baik, berzikir, bersedekah, bangun tahajud, baca Quran. InsyaAllah Allah akan bukakan dia pintu-pintu jalan menuju pada Allah Ta'ala. Dan Allah Ta'ala suka kepada orang yang berbuat baik. Itu janji Allah SWT, tuan-tuan. Begitulah dia, kata tuan penterjemah kita, siapa yang kuat tawakalnya di masa bidayah permulaannya, maka akan terang terus hingga masa sampainya ke hadarat Tuhannya. Siapa yang kuat tawakalnya. Jadi sini bukan maksud tawakal tu hanya menyerah diri. Makna siapa yang hati dia tu sudah terikat dengan Allah. Sudah betul jalannya. Sebab itulah kita berjalan ni, kena pastikan jalan yang betul. Kalau kita rajin kuat beramal tapi sayangnya salah jalan, salah pegangan, na'udzubillah, maka dia jadi sia-sia belaka. Macam mana Ustaz? Yelah, sekarang ni pun kita tahu, kita faham ya, banyak cabang-cabang pecah-pecahan umat Islam ni. Ya, alhamdulillah kita umat Islam Ahlus Sunnah wal Jamaah berpegang pada Al-Quran dan hadis, ijma' dan qiyas, dan berpegang pada ulama-ulama yang termasyhur, bahkan ulama-ulama hebat daripada zaman sebelum, kita katakan zaman sahabat-sahabat, zaman tabi'in, sampailah hari ini. Alhamdulillah, itulah golongan yang terbesarnya majoriti. Dan itulah dia pegangan yang sampai kepada kita di sebelah timur. Tetapi kita pun faham, sekarang ni ada yang tak mau pegang ulama', ada nak pegang Quran hadis sendiri, tafsir sendiri. Ada yang menyalah-nyalahkan lagi amalan ulama' kita yang dahulu. Ini bid'ah, ini syirik, ini semua tak betul. Ini tasawuf, semua ni khurafat. Ini maulid Nabi ni semua bid'ah, mengagung-agungkan Nabi. Lebih-lebih sangat. Pun ada juga. Kalau kita pegang jalan yang betul, Ahlus Sunnah Jamaah, selamatlah kita. Sampailah tempat tuju kita. Kalau kita pegang yang lain, na'udzubillah min zalik, tersesatlah kita jalan. Dan bila dah tersesat, tak sampai pada penghujungnya, tapi menemui kecelakaan. Na'udzubillah min zalik. Ya, itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Sebab itulah sini kita pastikan perjalanan kita mengikut perjalanan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan itulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah gambarkan kepada kita, umat aku ni akan berpecah. Bila umat aku ni berpecah, hendaklah kamu pegang kepada yang ramai. Alaikum bisawadil azam. Pegang yang majoriti. Dan alhamdulillah kita majoriti umat Islam. Lebih pada 90% ialah Ahlus Sunnah Jamaah. Ada sekarang macam-macam fahaman, Wahabi, Salafi, Syiah, liberal, yang tak mau pegang mazhab, yang suka buat sendiri dia. Itu mereka tu bahagian mereka. Tapi kita pastikan kita pegang Ahlus Sunnah Jamaah. Dalam fikih kita pegang salah satu pada 4 imam. Imam Syafi'i ke Maliki, Hambali, Hanafi. Tapi kita di Singapura, Malaysia, Indonesia ni, kita pegang mazhab Syafi'i ke majoritinya. Dan begitu juga dalam akidah kita pegang salah satu imam, iaitu Imam Abu Mansur Maturidi atau Abu Hasan Asy'ari. Abu Hasan Asy'ari. Ini dua imam. Dan dalam tasawuf kita pegang Imam Ghazali dengan Imam Syekh Junaid Al-Baghdadi qaddasallahu sirrahul aziz. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Pastikan permulaan kita tu jalan yang betul. Kita lihat daripada kalangan umat Islam ni yang mengatakan ini dia yang betul, dia yang betul, dia yang betul. Tapi di dalam sejarah kita tak menemui para wali-wali Allah, aulia Allah, yang Allah tunjukkan karamahnya depan mata kita, yang di mana karamah dia tu yang menyalahi kebiasaan. Dia boleh naik jalan atas angin, boleh jalan atas air, dan begitu juga macam-macam lagi karamah. Tak kita ketemu melainkan daripada golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Alhamdulillah, itu menunjukkan kebenarannya pegangan kita Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tetapi golongan yang lain kita tak nampak. Walaupun hebatlah dia dengan kata dia hadis dia Quran, tapi tak nampak kelebihan daripada karamah-karamah kewalian seseorang itu daripada kalangan golongan yang lain. Tak nampak. Kenapa? Sebab memang perjalanan mereka itu perjalanan yang tak mengikuti dasar yang benar, yang menyeleweng daripada kebenaran. Itulah rugi tuan-tuan.
menyesal di akhirat tak berguna lagi. Jadi begitulah dia. Siapa permulaannya jalan yang betul, dengan hati dia tu bersih, ikhlas, maka akan penghujungnya pun akan dapat kebaikan dan dapat pimpinan Allah dan nur Allah Ta'ala. Amin, amin. Ya Allah, pimpinlah kami ke jalan yang kau ridai. Lindungilah kami daripada penyelewengan, daripada ahlu sunnah jemaah, maupun diri kami, keluarga kami, anak cucu kami, zuriat kami semua dan umat Islam seluruhnya. Ya Allah, bantulah kami dan mereka semua kembali kepada pegangan ahlu sunnah wal jemaah dengan berkat Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kalam hikmah yang berikutnya, kalam hikmah yang ke-36. Berkata Al-Imam Ibn Atha'illah Skandari rahimahullah ta'ala, mastudi'a fi ghaibis sarair, zahra fi syahadati zawahir. Artinya, apa yang tersembunyi dalam rahsia gaib, iaitu yang berupa nur ilahi dan ma'rifat, pasti akan zahir bekas pengaruhnya pada anggotanya lahir. Ya tuan-tuan dan puan-puan, jadi apabila tadi kita dah sebut, siapa yang permulaannya tu dengan betul, ikhlas kerana Allah, Allah akan pimpin dia. Nah, ini pimpinan Allah ni dari di mana? Dia termasuk dalam hati. Perkara yang batin. Yang perkara yang kita tak nampak. Tetapi bagaimana kita nak tahu dia tu dapat pertunjuk Allah dan di atas jalan yang betul? Apa petanda dia? Inilah dia Al-Imam Ibn Atha'illah mendatangkan kalam hikmah yang berikut ini yang baru kita baca. Iaitulah apa yang Allah Ta'ala sudah letakkan di dalam hati, dalam rahsia. Rahsia itu dalam hati yang tak nampak dengan mata, daripada sesuatu nur ilahi, maka dia akan nampak pada zahir anggota dia. Zahir anggota akan nampak. Sebab sesuatu dalam hati, dia akan keluar kepada anggota. Hati ini dia ibarat seperti raja, dan anggota ni seperti askar tenteranya. Kalau raja itu baik, tenteranya pun baik. Kalau raja itu jahat, maka tenteranya pun jahat. Itulah yang telah Nabi sallallahu alaihi wasallam gambarkan dalam suatu hadis, iaitu ala inna fil jasadil mudghah idza salahat salahat jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu kullu ala huwa yaqab. Ketahuilah bahawa di dalam dalam jasad itu ada seketul daging. Kalau baik dia, baiklah seluruh tubuh badannya. Kalau rosak dia, rosaklah seluruh tubuh badannya. Dan ini, hadis ini boleh pakai dalam dua aspek. Aspek sains, aspek kesihatan. Kalau hati dah sakit, badan pun jadi lemah. Tapi kalau hati sihat, alhamdulillah tubuh badan dia pun segar. Dan daripada aspek agama juga. Kalau hati dia tu baik, hati dia tu cahaya, ada nur ilahi, ada makrifat, ada petunjuk Allah, ada keikhlasan, ada sifat tawaduk, dia akan keluar pula kepada jasad dia. Dia punya cakapan lidah dia pun akan dijaga. Tak ada menghina orang, tak ada mengata orang, tak ada mengutuk orang. Dan begitu pula mata dia jaga, tidak melihat kepada yang dilarang oleh Allah. Dan begitu juga kaki tangan dia jaga, tidak memegang dan menyentuh dan pergi kepada tempat yang dilarang Allah. Jadi apa yang dia dalam hati dia dengan kebaikan, dia akan memancar kepada yang luarnya. Jadi kalau hati dia itu orang yang baik, yang pemurah, dia akan pemurah pula beri di luar. Kalau hati dia itu selalu baik sangka dengan orang, dia tak akan buruk cakap pada orang. Kalau hati dia itu selalu ingat pada Allah, anggota dia senantiasa taat pada Allah. Nampak? Tapi sebaliknya juga. Kalau hati dia itu hatinya keras, maka dia punya sikap pun keras. Kalau hati dia itu hati yang dengki, maka dia punya cakap pun akan menunjukkan sifat dengki dia pada orang. Kalau hati dia itu sombong, maka dia akan menunjukkan sifat sombong dia, takabur dia. Tak mau terima orang punya nasihat, tak mau terima orang yang teguran. Jadi pokoknya dia akan zahir, nampak pada anggota. Sebab tu jangan kita tertipu dengan diri sendiri. Kita kata, korang ni tengok aku ni cakap ni mulut laser, tapi hati aku baik. Dah mulut laser, hati pun laser lah. Sama lah. Sebab
lidah ke, anggota ke, dia adalah juru cakap dalam hati. Apa hati suruh, itu dia cakap. Jadi kalau sekira dia cakapnya laser, cakapnya tak baik, menyakitkan hati orang, itulah di hati dia macam tu. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Itu sikap diri kita kepada kita. Tetapi bila kita pula menghadap pada orang, kita bila menghadap pada orang, sebab pelajaran tasawuf ini tuan-tuan dan puan-puan, dia lebih menuju pada diri kita. Apa Ustaz? Yalah, kita belajar memperbaiki diri kita. Bukan kita belajar untuk menunang jari. Dia tu bukan. Tapi kalau kita tengok pada orang pula, orang lain yang buat yang tak baik, yang tak bagus, kita letak hati kita husnuzan, sangka baik pada mereka. Mungkin dia tak perasan, mungkin dia terlupa. Habis ustaz kita beri salam dengan dia, dia tak jawab-jawab. Mungkin dia tak dengar. Habis muka dia masam saja. Mungkin dia ada problem kat rumah tadi, bergaduh dengan bini dia. Jadi kita berikan husnuzan. Kita jangan hukum dia. Belajaran tasawuf ni hukum pada diri kita. Jadi sebab tu di sini sebutkan macam tu. Tandanya orang tu yang mendapat nur ilahi dalam hati dia, rahsia dia, jiwa dia, rohani dia akan terpaparlah pada jasmani dia. Jadi kitalah yang nanti kita kena hukum diri kita. Aku ni kau cakap dengan orang, sakitkan hati orang. Kenapalah aku ni? Jahat betul lah hati aku ni. Kita hukum diri kita. Habis ustaz orang tu cakap tu, kau cakap lepas saja. Itu antara dia dengan Allah lah. Mungkin itu dah sikap dia. Mungkin Allah Ta'ala dah hati dia baik, tapi kita tak tahulah. Mungkin itu dia antara dia dengan Allah. Macam tu pula. Nampak tuan-tuan? Tapi sudah tentulah, setiap seseorang mestilah dia kena jaga diri dia. Sebab tu Allah Ta'ala mengatakan, Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Wahai orang beriman, jaga diri kamu dan keluarga kamu dari api neraka. Diri kita kena jagalah. Kita belajar ni untuk perbaiki diri. Habis orang tak belajar tasawuf, Ustaz, itu antara dengan Allah. Kita jangan kata apa. Jangan kita menghina, jangan kita mengkritik. Tapi memang pelajaran tasawuf itu pelajaran yang wajib, fardu ain. Kenapa? Sebab inilah dia. Kadang-kadang kita semayang bagus, belajar ilmu, tauhid, fikir semua bagus. Sedekah, kita pergi haji. Tapi kadang hati kita busuk. Kadang hati kita ada dengki dengan orang. Hati kita ni tak senang tengok orang tu lebih baik daripada kita. Ini penyakit tuan-tuan. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri dalam Al-Quran mengatakan, simahum fi wujuhihim, tanda mereka tu ada pada air muka mereka. Orang ni kita tak mau kata orang lah, tapi ini lumrah lah, ini yang normal. Kalau orang tu garang ke apa, tengok air muka dia pun kita nampak orang ni garang ni. Kalau orang tu baik, lembut, kita tengok air muka dia pun senang hati kita. Lembut air muka dia, baik dia. Dia sebenarnya air muka tu sudah ada dia punya tanda. Tapi kita jangan hukum lah. Cuma kita bersangka baik pada dia. Itu saja. Itulah dia. Dan demikian juga firman Allah Ta'ala, ta'rifuhum bisimahum, kamu kenal mereka dengan tanda-tanda mereka. Allah Ta'ala dah bagi tahu dah. Kita kenal seseorang tu dengan tanda-tandanya. Cuma kalau kita nampak tanda-tanda keburukan pun, kita jangan cerita pada orang lah. Melainkan kalau ada keperluan. Sebab tu para wali-wali Allah ni memang, ada para wali-wali Allah ni, Allah Ta'ala bagikan dia kelebihan. Dia nampak orang tu, dia boleh nampak tanda dia punya kejahatan dia seperti haiwan. Yang mana ada yang rupa kepala dia kepala harimau. Ada yang kepala babi, ada kepala anjing, kepala keledai. Macam-macam. Dia masuk masjid tengok macam-macam kepala haiwan ada. Takut dia. Begitulah keadaan manusia pada zaman dia. Akhir sampai dia sendiri minta pada Allah, Ya Allah, aku tak mau tengok ni semua, Ya Allah, buangkan daripada aku tak mau. Jadi senang. Kita masuk, kita jumpa orang, semua kita sangka baik, semua orang baik. Tapi kalau kita dah tahu perangai dia buruk, kita dah sangka buruk pula. Sebab tu lebih baik kita tak tahu. Aku tak tahu, aku tak tahu, Allah alam, aku tak tahu. Itu antara dia dengan Tuhan dia lah. Jangan kita sangka buruk dengan dia. Ustaz memang ada. Melainkan kalau dia punya niat tu tak baik untuk kita kerana nak buat khianat kepada kita, itu kita kena waspada.
Ya, mungkin musuh-musuh kita nak buat khianat pada kita, seperti zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, zaman peperangan, mereka nak bunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi itu kita berjaga-jaga. Jadi begitulah, apa yang terselit di dalam hati, maupun dari ataupun kejahatan, maupun pada nur ataupun kegelapan, maupun dari kelembutan hati ataupun kekerasan jiwa, maka dia akan terpapar pada zahirnya. Begitulah kita, hati kita ni pun ya. Kadang kita ni nampak orang saja yang tak betul. Kita ni pun banyak tak betul. Kita nak menangis kepada Allah, susah kita nak menangis ya. Sedangkan kalau orang yang rindu pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dengar nama Nabi pun dah menangis. Begitulah dia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, setiap hari Jumaat Nabi bila berkhutbah, Nabi bersandar di satu batang pokok kurma di dalam Raudah, tempat Nabi solat dalam Masjid Nabawi lah. Satu batang pokok kurma ni Nabi bersandar. Memang batang pokok kurma tu dijadikan tiang dalam Masjid Nabi semua daripada batang pokok kurma. Jadi Nabi selalu bersandar pada dia. Pada minggu besoknya, minggu depannya, salah seorang sahabat dia buatkan mimbar, dan mimbar tu 3 anak tangga. Mimbar untuk Nabi SAW, berdiri atas mimbar. Jadi lebih tinggi lah, supaya orang belakang jauh-jauh pun boleh nampak Nabi SAW. Itu tujuan dia. Jadi sedang Nabi berkhutbah atas mimbar itu, terdengar bunyi macam seorang budak menangis. Dan kuat suaranya sampai seluruh masjid terdengar. Semua mencari-cari, siapa yang nangis ni? Budak mana nangis ni? Akhirnya Nabi turun pada mimbar dan Nabi pergi ke batang pokok kurma itu. Rupanya batang pokok kurma itu yang menangis. Batang pokok kurma yang sudah mati, tuan-tuan. Batang dia. Bukan kita kata pokok, batang dia. Yang nak dijadikan tiang masjid. Sudah mati. Tapi dia jadi tiang. Dan dia menangis. Kenapa dia menangis? Minggu lepas dan minggu sebelumnya, Nabi selalu bersandar kepada dia. Tetapi minggu ini, Nabi tak bersandar lagi pada dia. Dia terasa terlepas daripada sisi Nabi SAW. Merasa rindu pada Nabi SAW. Sampai dia menangis meraung. Sampai seluruh Masjid Nabawi mendengarkannya. Nabi pun pujuk dia. Berhentilah kau daripada nangis. Janganlah kau nangis. Kalau kau hendak, aku kekalkan kau di sini. Maka dengan itulah dia ditanam, pokok batang kurma ni ditanam di bawah tempat yang Nabi jadi imam, kekal ada di situ. Itulah sebabnya kita ni sangat sedih lah. Sedih apa? Nabi dengan batang kurma, batang pokok kurma yang sudah mati, masih lagi ada jiwa dia dan menangis kerana terpisah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita ni dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak rasa apa pun, Allah. Bila berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tak rasa rindu pun, Allah. Tak rasa sayu, bahkan nak menangis jauh sekali. Siapa yang sudah pernah pergi ke Madinah dan ziarah makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, depan ziarah makam Nabi pun kita nak beri salam, kita nak menangis pun susah. Allah, kata alim ulama, kalau ada macam tu, hati kita ni lagi keras daripada batang pokok kurma. Itulah hakikatnya, tuan-tuan. Kita nampak makam Nabi sallallahu alaihi wasallam, gambar potretnya ada di depan kepala saya ni. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Assalamualaikum ya Habibullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala. Allahu akbar, tuan-tuan ya. Kita mohonlah ya Allah, lembutkan hati kami. Dapatlah air mata kami mengalir dalam kami merindui Nabi kami ya Allah. Kami tahu hati kami keras. Sebab itulah kami tak dapat mengalir air mata kami di hadapan-Mu dalam kami berselawat pada Nabi kami. Temukanlah kami dengan Nabi kami ya Allah. Kami rindu dan kasih pada Nabi kami. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi.
Abu Hafsah berkata, bagusnya adab kesopanan lahir membuktikan adanya adabnya di dalam batin. Macam mana zahir, macam itulah batin. Adab dia, perkataan dia lembut, baik, hormat orang tua. Itulah hati dia pun macam tu. Hati dia baik, hati dia lembut, hati dia pun sangat rendah diri, tawaduk. Jadi kita kena, bukan kita nak buat tu kerana tunjuk orang aku baik, tidak. Tapi itulah dia punya natijah dia, hasilnya daripada hati. Daripada hati, pergilah kepada zahirnya. Rasulullah SAW ketika melihat seorang yang bermain-main dengan tangannya ketika sembahyang, maka Nabi SAW bersabda, "Lau khasya'a qalbuhu la khasha'at jawarihuhu." Andai kata kalau khusyuk hati orang itu, nescaya khusyuk semua anggota badannya. Jadi Nabi SAW lalu di dalam masjid, ada orang sembahyang, tapi tak berhenti tangan dia tu. Garuk sini, betulkan butang, kemudian garuk kat kanan, kena pinggang. Bergerak-gerak semua tangan dia. Nabi kata, orang ini kalau hati dia khusyuk, anggota dia pasti khusyuk. Macam mana khusyuk? Khusyuk tu maknanya tenteram. Khusyuk tu maknanya tenang. Khusyuk tu maknanya dia merendahkan diri. Tawaduk. Itu perasaan dia. Jadi dia rasa rendah diri, tawaduk. Nak gerak-gerak pun tidak. Walaupun sakit sikit-sikit pun sabar dulu. Ini nyamuk datang, pop. Ini kita garuk. Astagfirullah. Sabarlah, sabar. Kau ni menghadap pada Rabbul Alamin. Menghadap pada Tuhan. Kita menghadap kepada menteri, kepada presiden. Ya, kita garuk sini, garuk sini. Tak ada. Kita sabar, cakap gatal pun kita sabar juga. Kita bercakap dengan sopan, dengan hormat. Itu manusia. Ini kita menghadap Rabbul Alamin. Nampak tuan-tuan? Tapi kenapa jadi macam tu? Balik pada hati. Hati tak khusyuk, anggota pun tak khusyuk. Hati khusyuk, anggota pun khusyuk. Itulah akibatnya tuan-tuan. Sebab tu di sini kita kena terbiarlah hati kita. Hati kita ini banyak dah liar dah. Macam mana ustaz kita nak terbiar, nak didik hati kita? Pertama, kita ikut perintah Allah. Keduanya, banyakkan zikrullah. Sebab zikir tu Allah Ta'ala dah kata, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ketahuilah bahawa dengan zikrullah hati menjadi tenang. Habis ustaz saya dah zikir-zikir pun masih lagi tak tenang hati saya, masih lagi ada macam-macam niat tak baik. Sebab macam mana ustaz, perangai saya ini masih lagi tak betul lagi. Saya dengan isteri selalu gaduh-gaduh, dengan kawan pun selalu saya cakap kasar-kasar. Kita minta ampunlah kepada Allah. Doa minta kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, perbaikilah hati kami, ya Allah. Perbaikilah akhlak kami, zahir dan batin, ya Allah. Bantulah kami, ya Allah. Kami lemah, kami dhaif, ya Allah. Kalau Kau tak bantu kami, siapa lagi yang akan bantu kami, ya Allah? Kami tak ada Tuhan melainkan Engkau. Engkaulah Tuhan kami. Engkaulah Tuhan alam semesta ini, ya Allah. Terimalah doa kami dengan barakah syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Allahumma amin ya rabbal alamin. Abu Talib Al-Makki berkata, ni seorang ulama tasawuf besar sebelum zaman Imam Ghazali ni. Abu Talib Al-Makki berkata, Allah Ta'ala telah menunjukkan tanda bukti seorang kafir, iaitu bila disebut saja nama Allah, mereka mengejek dan enggan tak mau menerima. Itu orang kafir. Bila sebut nama Allah, marah dia. Tak mau terima, tak mau dengar. Ya, itu sikap, itu memanglah pasal dia orang kafir. Dia bukan orang beriman. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa idza dzukirallahu wahdahu shma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dzukiral ladzina min dunihi idza hum yastabshirun. Surah Az-Zumar ayat 45. Apabila disebut nama Allah sahaja, nama Allah, sebut nama Allah, cemas dan muak hati orang-orang yang tidak percaya kepada akhirat. Sebut nama Allah, marah dia. Sebut nama Allah, tak suka dia. Nah, tuan-tuan dan puan-puan, kita sedih ke hari ini? Hari ini kita sedih. Ustaz, nak sedih kenapa? Yang ini Allah sebut sikap orang iman.
Tapi hari ini ada orang Islam yang tak suka orang sebut nama Allah. Korang ni zikir-zikir Allah, Allah ni mana ada? Mana ada dalam Quran, mana dalam hadis? Mana ni ada ni, kau ni semua bid'ah ni, sesat ni. Astaghfirullah. Kita sebut nama Allah, dia kata sesat, dia kata bid'ah, tak ada dalil. Padahal ini dalam Quran, ini dalam hadis, ini amalan ulama-ulama kita. Tuan-tuan, itulah dia. Memang dah Nabi dah sebut dah, akhir zaman umat aku akan berpecah. Tapi kita pegang pada majoriti ulama. Kenapa Ustaz? Kita kena pegang majoriti. Sebab Nabi dah beri jaminan. La yajtami ummati ala dalal. Umat aku takkan bersatu atas kesesatan. Tak mungkin. Kalau benda tu sesat, ustaz-ustaz, ulama-ulama semua tak terima. Tapi hari ini kita lihat majoriti umat Islam Ahlussunnah semua berpegang fahaman yang sama. Zikir ini, selawat ini boleh. Tetapi ada segelintir yang tak mau. Apa nak buat? Itu rezeki mereka, tak ada habuan untuk mereka. Tapi itulah yang kita sedih. Inilah ayat Quran Allah Ta'ala mengatakan orang kafir, dia kalau dengar nama Allah rasa muak, rasa marah, rasa benci, rasa tak suka. Yalah, apa nak buat? Itu memang dia bukan orang Islam kan? Kita pun faham. Sebaliknya, bila disebut nama-nama selain nama Allah, mereka gembira, menerima dan puas. Selain pada nama Allah, sebutlah nama patung berhala dia, sebutlah nama disco dia, sebutlah nama penyanyi dia, sebutlah nama bintang filem dia. Wah, happy dia. Tapi jangan sebut nama Allah. Allah. Apa ni Allah ni? Nampak tuan-tuan? Maaf tuan-tuan. Allahu Akbar. Di dalam ayat ini Allah menyatakan sendiri perbezaan antara seorang jiwa orang mukmin yang merasa puas jika dikatakan kepadanya ini dari Allah. Orang mukmin senang hati kalau dikatakan ini dari Allah. Kalau disebutkan Allah, hujan datang, alhamdulillah, ini dari Allah. Rezeki datang, alhamdulillah, ini dari Allah. Ini COVID ni datang ni, alhamdulillah, ini dari Allah. Ini dari Allah juga. Yes. Every single thing, semuanya datang daripada Allah. Kalaulah dia datang sendiri, mana ada Tuhan nombor 2? Mana ada yang buat sendiri? Mana ada? La ilaha illallah. Tiada Tuhan melainkan Allah. Dialah yang pentadbir. Dialah yang pengurus. Dialah yang mengatur. Dialah yang melakukan segala-galanya. Sedang orang kafir tidak merasa puas. Bahkan keberatan kepadanya sesuatu terjadi semata-mata kerana kekuasaan dan kehendak Allah. Dia tak senang. Kalau kita kata ini COVID pun daripada Allah, dia tak senang. Kalau kita kata gempa bumi ini pun daripada Allah, dia tak senang. Kalau kita kata tsunami ini pun daripada Allah, dia tak suka. Tak suka nak babitkan dengan nama Allah. Kenapa dia nak kata ini tsunami? Kerana teori ni air laut ni gempa bumi kat bawah tanah, jadi itulah. Dia tak mau nak terima ini Allah hantarkan tsunami. Ini Allah hantarkan gempa bumi. Ini Allah hantarkan puting beliung. Dia tak nak terima. Kenapa? Dia tak nak terima kebesaran, keagungan Allah. Itu sebenarnya. Sebab dia kafir, dia tak mau terima. Okey, kita faham itu. Tapi yang peliknya kita orang Islam yang macam itu pun ada. Apa nak buat? Sebab tu kita minta, Ya Allah, bukakanlah hijab yang menutupi hati kami, Ya Allah, agar kami melihat segala-gala yang berlaku dengan kehendak-Mu, Ya Allah. Dan jadikanlah kami redha dengan takdir-Mu, syukur dengan nikmat-Mu, dan sabar dengan ujian-Mu, Ya Allah. Pilihlah kami untuk menjadi kekasih-kekasih-Mu, seperti mana Engkau telah pilih kepada para sahabat-sahabat Nabi menjadi kekasih-Mu, Ya Allah. Dengan berkat syafaat Nabi kami Rasulullah SAW. Allahumma amin. Ya Rabbal Alamin. Dan ini pula merupakan perbezaan antara iman tauhid dengan syirik. Itu berbeza. Jadi orang yang beriman, hati dia senantiasa melihat pada Allah Ta'ala. Apa Allah Ta'ala kata? Qul, katakan ya Muhammad. Kullun, semuanya min indillah, daripada sisi Allah. Segala-galanya. Angin yang bertiup, daun yang jatuh, hujan yang turun, berlaku gempa bumi, tsunami, berlakunya COVID-19, semuanya min indillah, daripada izin Allah. Apa Allah kata? Qul la yusibana illa ma kataballahu lana.
Katakanlah ya Muhammad, la yusibana, tidak akan terkena kepada kita musibah illa melainkan ma kataballahu lana, apa yang telah Allah tuliskan untuk kita. Dah tulisan Allah. Kita terima, kita redha. Dan kita tidak rasa marah. Kenapa ni macam ni? Tak ada. Kita terima. Ustaz, kita buat ibadat tau. Kita pergi haji, kita beramal. Kenapa macam ni susah ni? Kita terima. Kau ingat besar sangat kau ibadat? Maaflah. Ibadat kamu ni seberat debu pun tak ada. Ya Ustaz, kita buat ibadat macam-macam. Ya, itu zahirnya. Hati kamu rasa riak, rasa megah, rasa akulah yang bagus, akulah yang pandai, akulah yang baik. Ini semua merosakkan ibadat kita. Maaf tuan-tuan. Lain lagi dengan dosa maksiat yang zahir, yang batin pun dah tak lepas lagi. Allah. Minta Allah ampunkanlah saja. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan, daripada kalam hikmah ini mengajar kepada kita. Pertama, orang yang betul jalan dia pada permulaannya, dia akan sampai pada penghujungnya dengan aman dan selamat. Jadi pastikan kita memilih jalan yang mana. Diri kita, isteri, suami, anak-anak, family kita, pimpin mereka, bimbing mereka. Kita tak perlu cari-cari. Kita tak perlu nak buka Quran, hadis, nak mencari-cari. Kenapa? Kita bukan ahlinya. Tapi kita sudah ada pimpinan ulama-ulama kita. Ulama-ulama daripada 1400 tahun. Bukan baru keluar universiti hari ini, tidak. Tapi di 1400 tahun, daripada ulama Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Imam Ghazali, Imam Syekh Abdul Qadir Jalani dan Imam Abu Yazid Bustami, macam-macam ulama. Kita tengok kitab-kitab yang banyak ni. Macam mana mereka boleh tulis? Dan kita nak baca pun tak habis-habis lagi. Mereka boleh tulis lagi. Ilmu Allah Ta'ala bagi. Inilah dia kekasih-kekasih Allah. Allah Ta'ala bagi mereka, buka bagi mereka. Dan kita, Alhamdulillah, kita cuma perlu ikut apa yang telah mereka susun dan mereka tunjukkan. Alhamdulillah. Hari ini kita dapat baca buku Imam Ibn Atta'illah. Kita tak jumpa beliau. Dia hidup pada zaman tahun 700 Hijrah. Kita dah 1400, dah 700 tahun. Tetapi hidup ilmu dia. Sampai hari ini masih dibaca di pondok-pondok, di pesantren-pesantren, di serata dunia. Masya Allah. Kitab hikam ni memang masyhur tuan-tuan ya. Dan memang dia menyusuk dalam hati. Kenapa? Sebab yang menulisnya seorang wali Allah. Yang menulisnya seorang alim. Yang menulisnya seorang ikhlas. Dan dia tulis daripada ilmu yang Allah lemparkan kepada dia. Itulah namanya ilmu laduni. Sebab tu bila kita baca, kita dapat rasa ketenangan. Kita dapat rasa direct. Seolah perbicaraan dia itu masuk. Aku ni, akulah kena ni, akulah ni, aku rasa. Dia ada perubahan dia. Itulah barakah tuan-tuan. Ya Allah, kami bersyukur padamu, Ya Allah. Kau telah kurniakan kami alim-alim ulama yang baik-baik. Ya Allah, tinggikanlah darjat para alim ulama kami, Ya Allah. Letakkanlah mereka tempat yang termulia dan tertinggi di sisimu, Ya Allah. Yang mana sudah kembali padamu, kau rahmatkan mereka dalam kubur-kubur mereka. Yang mana masih hidup lagi daripada guru-guru kami, kau panjangkan umur mereka dalam sihat walafiat dan pelihara mereka pada sekalian musibah bala bencana. Ya Allah, kami mohon padamu, pimpinlah kami, pimpinlah isteri, suami, anak-anak kami, keluarga kami, masyarakat kami ke jalan yang kau ridai. Janganlah kau biarkan kami ditipu dayakan dengan keadaan dunia di akhir zaman ni, Ya Allah. Kami takut, Ya Allah. Kami bimbang, Ya Allah. Jangan sampai iman kami tergelincir, Ya Allah. Tolonglah kami. Kami mengaku dengan hal diri kami bahawa kami banyak melanggar larangan-Mu, banyak kami tinggalkan suruhan-Mu, banyak kami tak mengikuti perintah-Mu. Maafkanlah kami, Ya Allah. Ampunkanlah kami, Ya Allah. Kasihanilah kami, Ya Allah. Kami lemah, kami dhaif, Ya Allah. Kalau Kau tidak ampunkan kami, siapa lagi yang akan ampunkan kami, Ya Allah? Kami tak ada Tuhan melainkan Engkau. Kaulah Tuhan kami dan Kaulah Tuhan alam semesta ini, Ya Allah. Daripada Engkau kami datang, kepada Engkau kami akan kembali. Kami semua akan mati, Ya Allah. Dan mati telah sangat dekat, Ya Allah. Kami tidak tahu bila kami akan mati, Ya Allah. Andai kata sudah sampai ajal kami untuk kembali padamu, izinkanlah kami untuk mengucap kalimah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah akhir umur kami dalam husnul khatimah. Jadikanlah akhir umur kami dalam taat padamu sedang kami mati dalam sujud padamu, Ya Allah. Ya Allah,
ya Tuhan kami, andai kata kami sudah kembali kepadamu, maka kamu jadikanlah kubur kami sesuatu taman daripada taman syurga ya Allah. Luaskanlah kubur kami, janganlah kau himpit kami dalam kubur kami ya Allah. Kami tahu amalan kami tak dapat selamatkan kami dalam kubur kami ya Allah. Yang hanya dapat selamatkan kami ialah rahmat-Mu ya Rahim, ialah belas kasihan-Mu yang kami harapkan. Ya Allah, bukakanlah mata hati kami ya Allah, bukakanlah hati kami supaya dapat makrifat-Mu ya Allah. Buangkanlah kegelapan yang menutupi hati kami dan sekalian hijab-hijab yang menutupi hati kami. Cahayakanlah hati kami dengan nur makrifat-Mu ya Allah, agar kami kenal Kau dengan sebenar-benar pengenalan, dan jadikanlah hati kami khusyuk padamu dalam salat kami, dalam sujud kami. Jadikanlah air mata kami mengalir apabila mengenangkan Nabi kami ya Allah, apabila kami beri salam pada Nabi kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, temukanlah kami dengan Nabi kami ya Allah. Kami rindu pada Nabi kami sayang Nabi kami ya Allah. Nabi kami telah banyak bersusah payah menyampaikan agama kepada kami. Ya Allah ya Tuhan kami, kurniakanlah kami dapat cium tangan Nabi kami, kurniakanlah kami dapat cium wajah Nabi kami, kurniakanlah kami barakah dan syafaat Nabi kami yaumul qiyamah kelak ya Rabbal Alamin. Ya Allah, sembuhkanlah penyakit-penyakit kami yang zahir dan yang batin. Sembuhkanlah penyakit adik-beradik kami, anak cucu kami, kawan-kawan kami, murid-murid kami, pegawai-pegawai kami, dan sekalian mereka yang bermohon doa dari kami. Murahkanlah rezeki kami yang halal lagi diberkati. Murahkanlah sekalian rezeki anak-anak murid kami dan sekalian mereka yang mengikuti program kami ini. Rezeki yang halal yang membuat kami taat padamu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau berkatkanlah majlis ilmu ini ya Allah. Jadikanlah ilmu yang Kau berikan kami ini ilmu yang manfaat, yang dapat kami amalkan. Bantulah kami untuk kami amalkan ilmu ini ya Allah. Lepaskanlah kami daripada belenggu nafsu dan syaitan ya Allah. Kami tak kuat ya Allah. Tolonglah kami ya Allah. Bantulah kami ya Allah. Kami tak mau hidup dengan berpura-pura. Kami tak mau jadi manusia munafik ya Allah. Depan orang kami berlagak seperti orang baik, tapi belakang mereka kami menderhakai-Mu. Kami tak mau ya Allah. Kalau hidup ini hanya menambah dosa, ambillah kami segera ya Allah. Kami tak mau tambahkan lagi dosa yang sudah ada ya Allah. Tapi kalau hidup ini akan berubah menjadi hamba yang taat padamu, Kau segerakanlah saat yang baik itu untuk kami. Kami nak jadi hamba yang taat ya Allah. Kami tak mau jadi hamba dunia. Kami tak mau jadi hamba nafsu ya Allah. Tolonglah kami ya Allah, bantulah kami ya Allah, berikanlah kami kekuatan ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, maaf sajalah dalam penyampaian saya mungkin tersilap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana benar semua daripada Allah, yang salah silap dari kelemahan saya sendiri. Dan tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita pada malam ini merupakan pengajian yang dikelolakan oleh Masjid Al-Istighfar Pasir Ris, Singapura. Mereka yang ada rezeki bolehlah derma ya. Mudah-mudahan masjid kita pun dapat meneruskan program-program aktiviti dakwah ya, dengan nombor-nombor akaun yang ada tertera di depan ini insya-Allah. Jadi dengan itu saya mohon diri, dengan sama-sama kita baca istighfar. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.